Hai, Assalamualaikum semua. Terima kasih kerana menonton channel saya. Hari ini saya nak kongsikan dengan anda bagaimana cara nak setting limit, tambah limit had pembayaran dalam Maybank to You. Okey, harap membantu anda. Kita tengok kebaikan dia, kenapa kita kena letak limit pada kita punya Maybank to You. Okey, mari saya kongsikan dengan anda kenapa anda nak kena setting limit dekat Maybank to You. Okey, ataupun apa-apa anda punya aplikasi online banking. Okey, saya ceritakan kat sini kebaikannya kenapa anda kena set had pembayaran, limit pembayaran. Pertama, saya bagi saya lah, monitor. Dia akan jadi alert alarm supaya bila anda terlebih belanja, ada orang beritahu, eh dah lebih lah, macam tu. Okey, yang keduanya, saya nak cuba elakkan scammer. Kalau scammer, contohlah, ambil kita punya bayaran untuk sesuatu pembayaran, tapi tak ada had. So, dia boleh ambil semua duit kita. Tapi bila kita set limit, dia tak boleh ambil lebih daripada limit. Contohlah kita setkan 200. Paling banyak scammer boleh ambil 200 lah. Dia minimalkan. Kalau ada scammer buat apa-apa pada akaun kita lah untuk pembayaran. Okay. Yang seterusnya ialah nak elak kita terlebih bayar atau double pay. Contohlah kita set untuk bayar elektrik 200 sebulan. Tiba-tiba kita terlupa, kita terbayar elektrik tu dua kali, jadi 400. Jadi kalau benda yang terdouble pay tu, dia kita akan boleh elakkan dengan setting limit. Seterusnya, saya rasa bijak untuk kita, kita urus keuangan. Kita dah tahu dah nak bayar A 200, nak bayar B 300, nak bayar C 400. Jadi kita tak akan terlebih bayar. So, very good untuk kita uruskan keuangan kita dengan setting limit ataupun had pembayaran. Dan seterusnya, saya rasa bagus untuk anda buat bajet lebih teratur dan ikut kemampuan. Jika tak mampu, jangan buat. Jadi, dia akan bantu semuanya. That is the important for me untuk setkan limit pembayaran dalam Maybank to You. Okay, bank lain pun boleh buat juga. Tapi saya kat sini fokus kepada Maybank to You. Okay, seterusnya. Kalau sebenarnya nak buat setting limit, ada payah juga. Payah juga, ada juga problem dia. Pertama, kalau kita terlebih setting limit, bank akan sekat tak bagi kita bayar lebih daripada limit tu. Contohlah kita nak bayar telefon RM200, tiba-tiba bulan tu bil telefon kita naik RM500, kita nak bayar, alamak, bank sekat, bank bagi RM200 je, lagi RM300 tak boleh bayar. Sebab bil kita RM500, kita boleh bayar RM200 saja, sebab kita dah letak limit RM200, RM300 lagi tak boleh bayar. Susah jugalah kalau kita nak kena bayar dua kali ganda ataupun ada bayaran tertunggak kita nak bayar. Benda tu kita kena tengoklah ataupun kita set siap-siap supaya kita boleh agak berapa banyak kita guna. Okay, tapi tak apa. Sebab okay, kita boleh ubah limit pembayaran bila-bila masa sahaja. Kalau kita ubah pukul 2, pukul 2 5 minit dah boleh guna. Ataupun 2, selepas kita buat kita terus boleh ubah limit kita. Daripada 200 kepada 500, tak ada masalah. Okay, lebih banyak kebaikan ya, sebab kita boleh kekang sifat berlebih belanja pada diri sendiri. Dan kalau kita nak ubah limit tu, kita boleh ubah anytime. Tak ada masalah. Okay, seterusnya saya nak kongsi dengan anda dalam video saya ni. Yang pertama ialah bagaimana cara nak set limit pembayaran. Itu yang pertama. Dan yang kedua, saya nak beritahu dengan anda bagaimana nak ubah had pembayaran, limit tu. Boleh tambah atau kurangkan. Contohlah sebelum ni anda letak 500, sekarang anda nak letak 400. Ataupun sebelum ni anda letak 400, sekarang anda nak letak 600. Boleh tambah atau kurangkan. Sama je caranya. Anda klik kat situ, dia akan terus boleh guna. So, jom kita terus kepada tutorial macam mana nak buat. Okay, let's go. Okay, macam biasa, masuk Maybank to You anda, key in username and password. Dan anda akan berada di main page. Kita berada dekat Maybank to You. Okey, apa yang saya nak buat sekarang ni ialah saya pergi kepada pembayaran. Okey, kita ada buat pay and transfer kan? Kita buat pembayaran dekat sini. Kalau anda dah set pay and transfer, anda ada nampak dekat sini list apa yang anda bayar. Okey. Kat sini saya nak setkan pembayaran kepada Telekom Malaysia ya. Okey, kita tengok dekat sini ada Telekom Malaysia. Sekarang anda nak setkan dia.
pergi kepada my account dekat sini. Nampak tak setting? Bila anda tekan setting, anda nampak pay and transfer dekat sini. Okey. Tekan pay and transfer. Okey, nampak tak dekat sini saya dah settingkan limit berapa. Payee ni orang organisasi kita nak bayar. Lepas tu pay limit ni berapa banyak kita bagi limit dekat dia. Okey. Kita tunggu dia jalan sekejap. Okey, nampak pay limit dekat sini saya dah letak tenaga nasional 400, Prudential insurance saya 400. Okey, pay limit tambah dekat sini. Okey, sekarang kita nak bayar kepada siapa? Okey, kita select daripada list yang ada dekat sini. Contohlah kita nak bayar tadi. DM Telekom Malaysia. Okey, saya nak limit 200. Letak limit 200, set limit. Okay, nampak tak? Your maximum payment has been added successfully. Maksudnya kita dah berjaya tambah Telekom Malaysia RM200. Sekiranya kita bayar lebih daripada RM200, Maybank to you akan reject sebab kita dah letak limit RM200 saja. Itu cara kita nak setkan limit. Dan kalau kita nak ubah, kita boleh pergi dekat sini. Okay, ini dah berjaya yang kita tekan pangkah dekat sini. Kalau kita nak ubah, kita boleh tekan dekat sini. Contohlah Prudential Malaysia. Saya nak ubah ya. Saya nak ubah, kita tekan edit. Daripada 400, saya akan letak 390 sahaja. Okay. Dia akan terus efektif. Dia tulis, your payment limit has been updated successfully. Dah berjaya. Kan kalau kita ada set limit dekat sini, list apa yang kita nak set limit ada dekat sini. Contohlah kita tak nak, kita nak nak buang. Telekom Malaysia ni saya nak buang. Saya tak nak ada dekat sini. Tekan dekat sini, tekan remove. Dia akan keluar daripada list ini. Dia akan keluar daripada list ni. Itu cara-cara dia. Okay. Tadi saya nak bayar insurance, tapi insurance saya tak benarkan saya bayar sebab saya ada delay a few ringgit. Jadi, saya terpaksa ubah. So, saya tunjukkan dekat anda macam mana cara saya ubah dan macam mana cara benda tu terus efektif saya boleh buat pembayaran. Dia ubah, terus boleh guna. Maksudnya, 390 tiba-tiba anda ubah 500, anda boleh ubah 500 dan anda terus buat pembayaran RM500. Tak ada masalah. Yang penting, anda boleh ubah limit ni bila-bila masa sahaja. Okey. Harap tutorial ni bermanfaat. Jangan lupa tinggalkan komen, like dan subscribe. Terima kasih banyak-banyak atas support anda. Assalamualaikum.